Hai, Assalamualaikum. Hai, Nutri. Betul nak makan macam Korea yang telur putih tu tapi letak cheese. Okey, mula-mula kita kacau telur putih sampai dia putih macam ni. Letak garam sikit, letak minyak sikit. Lepas tu kita tuangkan atas pan. Okey, bagi rata macam ni, kita letakkan spicy salted egg daripada shoshoda. Okey, lepas tu kita buat tteokbokki. Campur tepung ubi dengan tepung pulut. Lepas tu masuk ayam, masuk garam. Kita kacau-kacau sampai jadi dough. Lepas tu kita buat panjang-panjang, kita potong-potong, kita rebus. Kita nak buat kuah dia, bawang putih. Lepas tu spicy salted egg shoshoda. Okey, kita bancuh dengan ayam. Kita masuk susu. Lepas tu masuk udang, masuk tteokbokki. Okey, tunggu sampai pekat. Kita masuklah telur kita goreng tadi, telur putih tadi. Okey, letak cheese, letak cheddar sikit. Dah siap tteokbokki spicy salted egg. Jom kan.